Okay, jom. First of all, tahniah this is your Titan punya session number one. Saya coach awak daripada awak. Kena cepat tak apa, mental sangat tak kuat. Dah kenal dah besar ni semua. Tapi saya nak sebetulnya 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 saya nak saya dapat idea tau untuk memang kita step terus keluar dan dia juga ambil beberapa kali yang kita terus menarik kami juga akan beli di sini. Okay. Assalamualaikum. Salam, Dok. Khabar? Alhamdulillah, tak apa sihat, Dok, minggu ni. Sihat? Ya, Dok. Okay, risau. Jom kita mulakan, bagi saya update figure sales dulu. Okey, untuk sales setakat semalam 3.25 juta dok. Eh, lebih tinggi daripada tahun lepas. Wow. Ha? Huh? Alhamdulillah, dah increase lebih kurang 670,000. Alhamdulillah. So target akan habis by ujung bulan ujung tahun ni. Target 4.5 dok. Agak nampak agak struggle ni. Apa yang struggle ni? Dari segi stok lah. Sebab yang kita hari tu kita dah tukar kita punya produk kan, pada produk orang lain, pada produk kita tu. Kita nak come up balik dengan produk kita lah, nak backup balik tu. Tapi produk orang tu masih jalan lagi tak. Cuma kita fokus pada 2-3 jenis design je yang blouse tu. Jadi soalan awak atau cabaran awak sekarang ni lah? Cabaran sekarang bab stok lah. Satu isu material. Sebab kita dah pernah dah test keluarkan satu desain baru yang Aisyana punya. So cabaran jugalah untuk nak first launching kita dengan desain baru tu. So nak tengok feedback macam mana nanti. Awak order berapa banyak? So order tu untuk 1300 lai. Sebaik tak banyak. Untuk awak punya 3 juta lebih ni, datang sales paling banyak datang daripada mana? Dari blouse. Blouse ni ke blouse founder dulu? Dulu. Fokus banyak kepada blouse yang dah memang awak biasa buat. Okay. Business apa ni, produk founder awak yang awak dah biasa tu. Awak fokus lebih. Sebab awak boleh buat 3 juta lebih. Maksud awak boleh buat lebih lagi. Awak punya challenge ialah awak tidak ada supplier. Kita plan nak pergi nak call Tuan Razi. Nak buat blouse je, nak pergi cari Tuan Razi. Besar sangat tu. Tak apalah, nanti awak cubalah tengok. Kalau kalau sesuai, awak ni lah. Sebab dia ada ni, dia ada stock. Jadi mungkin awak boleh cuba. Sama produk awak nak claim kan, senang. Kalau dapat dengan dia, senanglah dia masuk banyak kan tau. Tumpang tu cantik juga. Itulah, cubalah. Okay. Okay. Alright. Itu saja. Itu je tak. Okay, nanti saya cakap dengan Sufian. Okay tak. Alright. Okay, selamat. Salam. Okay, jom. First of all, tahniah this is your Titan punya session. Saya coach awak daripada awak. Kena cepat tak apa, mental sangat tak kuat. Dah kenal dah besar ni semua. Tapi saya nak sebetulnya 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 saya nak